tu. Belakang kita ni ada dulu Afiq kalau kat sini. Kau kena menyelam. Oh tu jauh. Jauh ke? Jauh juga. Tapi boleh kot kau nak attack kami. Ha, masuk dan jom. Dia kat bawah ni, kat mana aku jumpa gitu. Ha ni. Oh ada. Tengok apa dia. Tak ada apa sangat. Oh ya ke? Bodoh-bodoh. Tak ada apa. Bodoh-bodoh. Okey, kalau kau nak main serang kemis tu, jom lah kita naik bot ni. Eh. Bot dia macam nampak tu. Jom. Jom kita ajak brother. Kau pada nak ikut kita. Green kemis. We doing kemis. Oh, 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 oh. AI. Oh, tiba-tiba ada. Tak nampak. Woi. Dia akan buka. Jadi, ya. Tentang-tentang. Okay. Mana chemist ni ya? Itu dah aku mati lepas. Oh. Betul lah. Oh, kawan kita pun dia punya ni pun tak cukup power lah. Mungkin boleh top up sekejap pun nak. Top up pun tak nak. Sekejap, Amari ke depan ni. Oh, tak boleh. Amari ni tak sedap. Tak ada tuan. Memang kita ada satu armor je. Kalau nak di sini jap ni tak apa, ke depan sini. Kita pergi ni jap. Kasi tempat sikit. Let's go bro, let's go. Member tu tengah tak ada apa-apa. Bogel gitu. Tiba-tiba ni. Ha. Ingat korang yang boleh buat. Okey, aku dekat Amari sekarang. Apa dia? Kita ada smoke grenade. Boleh kot, smoke grenade penting untuk apa, escape. Lockwood. Ultra One, completing contracts earns you cash to use at buy stations for gear and upgrades. Oh, ada sniper rifle. Boleh lah. Lagi. Ada Basili ni. Oh, ni member. Member ni. Eh, kau ambil ke? Ada tak ambil? Tak ada, aku tak ambil. Dia ambil. Okey, dia ambil. We need those objectives to secure mission progress. Triplet. Move to extraction. Tiga. Kau ambil. Okey. One, two, plate. Aku ingat tak ada. Yang naik atas sekejap. Loot. Yang lepas tu kita pergi attack chemist. Oh, semua dah jadi kuat eh. Member kita dah dapat triplet pun bagus tak. Cuma mana nak cari ni eh. Cik armor tak ada. Tapi tak apalah. Armor tu kita kalau kedai dekat sini ada ke? Tak ada kedai. Ah, kedai ada dekat ni. Apa nama tu? Dekat kemis tu kita boleh beli kat situ. Kalau ada lah. Okey, jom. Aku ambil beli bot tadi.
Ilah, ilah, machine gun aku. Oh, tak apalah, tak apalah, tak kisahlah. Kau nombor 1, tak tu nombor 3. Boleh perecut tu. Aku tahu tak? Haa, okay, bawa power. Datang, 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 datang. Bodoh lah. Bagus. We're going to attack chemist, bro. Are you ready, bro? Tak tahu dia dengar tak. Macam mute, macam termute dia. Sekejap, aku try. Tak, dia macam mute tau. Oh, dia, kau pun nampak tu eh? Dia ingat aku mute dia tak? Okay, first kita akan pergi ke sini. Situ tempat kalau nak beli armor ke apa-apa, siap-siap. Aku akan drop kau sedikit armor. Ah, diam. They attack me. Okay, bro. Jadi eh, nak lawan chemist. Beli armor siap-siap. Nanti aku belikan kau sikit. Tak ada duit. Aku belikan kau, kita tak? Aku belikan kau sikit. Okay, okay. First aku drop dengan 2 duit. Ataupun kau belilah. Okay, let's go. Mana? Itu kedai depan kanan kita. Kita search minyak. Oh, tu. Attack ke? Better lah. Clearkan terus. Ambil kau. Saya pergi beli. Kita jaga kau. Oh, dia dah. Dia dah. Tu. Got to go. Aman. Kita kena clear dengan dia orang dulu. Kita attack. Okay, aku nak pit lagi. Waduh, apa dia buat tu? Allah. Mati terus? Tak. Dia tengah revive lah. Taking effective fire! Aduh, kalau kita tak mampu kalahkan diorang, kita tak layak lawan chemist. Tahu ni AI bodoh ni. Kita boleh lawan ni, don't worry. Come to here, brother. Come to here. Back down. I'm good. Let's do this. Good job, bro. Go and buy some armor, bro. Alamak. Kita belum trigger lagi dia punya apa? Bodyguard dia. Okay, bro. Let's go. Member kita dah melari menuju ke arah. Pada mas tak, mas? Ada. Apa ada? Okay, bro. Macam biasa. Tactic, eh? First time aku. Lawan ni. Okay, jom. Ingat pakai bangunan. Kalau ada sniper, kita boleh camping kat sini. Aku ada sniper. Just macam biasa tadi dengan ni. Bunuh je semua AI. Mana aku nak attack? Okay, chemist dah trigger. Stay alert. Jadi kat mana dia? Tak tahu lagi, tak nampak. Dia biasa dikeliling. Wah, belah-belah situ kot. Belah situ. Aku ke depan sikit. Minyak pun.
nampak tu. Ultra 1, activity has increased in the area. Dia baju kuning tau. Nampak tu. Tak nampak, tak nampak, memang tak nampak. Memang susah sikit nampak. Itu dia. Apa dia? Ini ada gelas, gelas emas kalau orang. Aku masuk lah. Kau tak nak join the fight? On the floor? On the floor pula, apa? On foot? On the ground, on the ground. Haa, on the ground. Sebab nak cari dia kena dekat-dekat. Okay, coming, coming. Eh, kau seorang tu, member je dia. Tak apa, pandai-pandai dia lah. Dia tahu kot. Kau ada gas eh? Ada gas kan? Okay, let's go. Kalau down ke Songli je ni, bawah ni banyak emas ni. Tak nak sini. Tak nampak mana dia. Oh, oh aku. I'm getting stitched up. Dekat kami kami. Bunuh dia tu, bunuh dia tu. Okey, kiri baik, kiri baik. Ada seorang ni. Okey dah, dah dah. I got you. Dia down ni. Okay, kita kena bunuh kejap keluar. Pikirkan, pikirkan masa depan kita. Mana mas, mana mas? Alamak. Eh, kawan. Mana mas tadi? Hilang lah. Eh, lagunya. Tak apa, nanti datang, kita datang balik. Nak selamat member tu. Eh, eh, tolong, tolong, tolong. Ah, sial. Tak apa, kau pergi menyorok ke ni rumah. Aku nak selamat member tu. Boleh, boleh. Oh, oh, oh. Taking effective fire. Can't take much more. Right, you'll make it. I'm ready for another round. Eh, ai kampung dekat ni kacau ah. Ultra 1, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Macam masih tak jumpa. Kiri sini sini. Ba, aku masuk dalam balik. Try dia sekarang. Kalau aku jumpa kan aku beritahu. Okay, dia down. Mana dia, mana dia? Where are you, Kimmy? Tuh, tuh, tuh. Yeah. Dia sepatutnya dia akan datang dekat dengan kita ni. Tak kenapa tadi tak ni. Nak ambil emas ni, nak cek dia. Allah, dia down balik, dia down balik. Kena aku tolong. Boleh lah, go, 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 go. Kat kawasan aku ni macam clear je. Tentang kat kawasan dia kot. Kita try follow dia lah. Alamak, ada yang datang. Yang pergi kat kampung tu, kampung tu leceh sikit. Nanti ada gangguan daripada enemy-enemy yang tak sepatutnya. Ni ha, enemy. Bang, kau nak ambil armor dulu dia. Armor. Okay, okay, nice, nice. Okay, aku masuk dalam balik. Mana dia? Dia patut datang kat kita ni, chemist ni. Ni ada smoke kan? Tu kot, kat situ kot. Aku nak atas, aku nak atas ni jap. Kita ni taktik dah cantik ni. Sekejap tengok eh. Mana dia? Cuba balik smoke lah. Ketu dia.
pula kelemahan mission ni, kita tak tahu dah mati belum chemis tu. Ni kan game dah mati. Ni kan game yang kita tahu. Ada UAV kejap. Aku on UAV kejap. Itu ke? Askar biasa. Takut Muhammad tu dah bunuh, kita tak ada. Okay. Dalam campur dah? Bukan tu. Ada seorang lagi. Mana dia? Ini player eh? Belakang kau? Haa, player. Player tu. Try lah. Lah, dalam strong pole ke? Aku rasa dia dalam strong pole lah. Kau masuk strong pole lagi ni? Pulak dah. Kau ada kunci strong pole? Tak ada, aku tak ada. Kau dah mati. Yang ni player. Yang belakang kau tu bukan player. Kalau mak. Aku keluar balik lah. Aku datang balik ke kau. Tak ada lah. Tak jumpa. Kau dah mati lah. Mission pun tak ada kata bunuh komander pun. Ultra 1, UAV is bingo fuel and RTB. Aku kat dalam ni lama siap tak ada apa-apa. Hai. Alah, Mamat tu. Down. Come. Oh, kat situ. Okay. Wah, ada enemy. Coming bro, coming. Ultra 1, be advised, UAV is RTB at this time. Aku jauh dia korang tau. Allah dah nak mampus. Purak, pergi purak. Ada kemis lah? Ada, aku jumpa ada purak. Tiga kat kau hujung map. Hujung map. Allah, aku dah nak mati. Aku dari ke semadan jap. Dia dekat stronghold ke apa? Tak tahu. Tapi aku nampak dia ping tadi kat sini tadi. Ada tiga lagi team belum bunuh. Ada tiga lagi saya. Kena beli belah sana lah. Tapi aku tengah tak ada top tank. Mana boleh tak ada? Tak malah aku tak ada top tank. Habis lah. Aduh, yang dia tak biar-biar si ambush tu lah. Hostiles are using recon. Ya Allah, ada. Itulah dia trigger lah. Dia tak sepatut masuk dalam kampung tu tadi. Bongok tu lah dia ni. Ada terkejar Mamat tu. Tengok dah ada recon drone. Mamat kau tahu tadi dah detect kita lah. Play. Kat mana? Ini dalam tu. Stronghold lah. Ada kacau. Tak apalah, kita pergi side lain lah bro. Kita akan circle ni area. Aku pergi beli topeng gas tu. Mana tadi? Mana pergi kedai ni? Oh sini. Bukan ni. Jom kita beli dua. Mana gas mask tu? RM3,000. Kut duit. Tak cukup duit. RM2,000 kan? RM300. Okay, thank you. Go.
pergilah. Dia nak swing lah. Biar dia, biar dia. Malah. Ultra 1, activity is increasing near your location. Stay alert. Kita nak jalan ni? Kita habis kan mission. Ada 3 tadi. Player tu? Apa-apa-apa. Ya. Aku geram. Kita cari sini. Tadi nampak ada ni tadi kat situ. Ultra 1, the enemy is on high alert. Proceed with caution. Tak ada lagi mission. Geram. Okay, aku masuk. Okay. Oh, okay, dia tak ada ni. Jom kita pergi circle, circle around the corner. Actual to Ultra 1, winds are picking up in the AO. Advise you get some traction as the radiation moves in. Tuk nak, tu dia. Oh, tu dia, tu dia, tu dia. Tapi semua dah 3 minit lah bro. Tak apalah, kita balik lah. Maybe next time lah bro. Boleh, boleh, boleh. Kan, kan. Okay. Jom. Ice field, ice field pun tak jauh ni. Boleh, boleh on foot. Aku nak standby apa, bom masak siap-siap. Ke ada ni, ada ah, jom down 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 berapa down long eh? Aku rasa next time lepas ni kalau kita survive ni better kita ni lah. Oh, macam macam ada kain ni kan. Ah, jom tu belah lah, belah lah, tinggal je. Okay, kita kena dengan IP dah 3 minit eh. Dan SP kita ni adalah SP yang terdekat dengan radiasi. Let's go, let's go. Biarlah yang tiga. Tak apa, biarkan, biarkan, biarkan dia. Aku boring lah. Pasal dia, kita punya mission banyak face. Operator secured a weapons case. Locations are marked on your attack map. Kita punya setup tengah cantik ni. Maybe next time kita tu ambush lah. Okay tak? Reload siap-siap. Aku ada player lain. Aku ada ammunition kalau kau nak. Eh, ammunition aku ada. Ah, jap man. Okay bro. By the way, nanti panggil SV dulu. Baru dah helikopter landing, baru kita boleh bong asap eh. Ammo here! Okay. So, apa? Panggil eh? Okay, kau, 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 kau tunggu kat mana eh? Mana rumah paling dekat? Sini kot. Oh, open gila siut. Aku tu panggil siap-siap lah. Takpelah, lantak apa nak jadi. Oh, datang. Aku nak kereta. Ultra 1, Dino 4 is inbound for extraction. Be advised, radiation is coming in fast. It's going to be a tight window. Okay. Aku dah kat position aku. Fake, nanti kau turun duduk atau bumbung. Yes, bagus. This is Dino 4. We're approaching the LZ now. Keep it secure for us. Kau balik asap oh. Asap smoke ke kau turun ni. Ultra 1 actual. Winds are pushing radiation through the area. Advise moving to extraction way. Okay, go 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 go. Smoke from the stun grenade. This is Dino 4. All ultra secure. We're exiting the AO. Laju macam morok. Haa, ini buat tactical lah. Oh, oh ya, Bing. Tak berjaya kan. Ha,
Habis set up save untuk next time ah. Mari dulu ah. Dah. Cukuplah eh. Apa dia? Ada lagi. Nak lagi. Try juga eh. Lebih kurang macam tadi lah. Cuma kita punya